Hai, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh dan selamat datang kepada semua pelajar-pelajar uh, saya ya, terutamanya anda yang berada dalam program pementoran kita dan uh, apa khabar semua? Adakah anda dapat mendengar suara saya dengan jelas? Okey, saya perhatikan yang ada dekat sini kita ada uh, Syira, Zarfan dengan Farah. Okey. Baik, tak apa. sebagai permulaan saya ingin mengambil kesempatan mengucapkan terima kasih kerana bersama-sama kita pada petang ini dan insya-Allah pada petang ini okey saya nak go go slow dengan semua orang tentang program Uh, yang kita adakan setiap petang iaitu kelas tutorial matematik tambahan dan sebelum saya mulakan saya nak maklumkan tentang uh, satu program yang uh, saya telah pun jemput beberapa orang sebenarnya saya hanya hadkan kepada 10 orang ya hadkan kepada 10 orang satu program selama 15 jam sebenarnya tetapi mengambil masa selama Uh, tiga hari. Satu sesi itu lebih kurang dalam lima jam. Bermula pada lapan hari bulan. ya, Bermula pada lapan hari bulan ini. Uh, hari Ahad. Lapan bulan hari Ahad. Uh, bermula dengan tajuk uh, pengatur caraan linear ya pengatur caraan linear dan disampaikan oleh uh, seorang guru pakar ya cikgu uh, Ishak nama dia dan sebenarnya memang sukar untuk dapatkan hikmat dia dan biasanya bayaran dia agak mahal. Tetapi kita telah pun mengambil keputusan untuk nak sponsor sponsor hampir keseluruhan sebenarnya hampir keseluruhan. Tetapi kita juga memikirkan kita memerlukan sedikit komitmen daripada semua. Jadi kita kenakan bayaran yang ciput sebenarnya selama 15 jam. Bayangkan 15 jam tau. 15 jam ni ibaratnya ialah satu kelas intensif lah selama 3 hari. Tetapi kita telah pun buat keputusan diadakan selama 3 hari. ya Boleh tengok dalam mesej yang ada saya hantar sebelum ini satu surat yang dikeluarkan oleh pihak uh, ini panitia lah pihak panitia baik negeri ya baik dan negeri. Jadi dia melibatkan keseluruhan negeri sembilan. Jadi uh, saya telah mengambil kesempatan untuk memasukkan uh, sekolah kita atau tidak kita tak ada peluang ya tak ada peluang sebab dia minta dengan cepat maka saya telah pun mengambil uh, keputusan uh, dengan segera mendaftarkan 10 orang tetapi saya tak bagi nama lagi. Jadi bagi um, saya sebenarnya dah pun menjemput beberapa orang tetapi wala bagaimanapun uh, setakat ini yang menjawab saya nak tu uh, terus terang saya bagi tahu saya nak betul-betul yang committed uh, ada mas, maksudnya ada lagi slot yang boleh dimasukkan. Jadi saya nak siapa saja yang siapa cepat dia dapat ya siapa cepat dia dapat setakat ini uh, siapa yang telah pun jawab saya nak tu memang dah confirm lah tempat untuk dia uh, bayaran komitmen yang seperti yang kita telah pun putuskan di panitia daerah putuskan uh, kita bayar hampir uh, hampir 100% ya jadi komitmen daripada uh, murid yang ingin mencintai kita hanyalah perlu membayar sebanyak RM8.50 sahaja. 15 jam bayangkan RM8.50. Nah itu kita sponsor ya kita sponsor uh, sebahagian besarnya jadi pelajar hanya bayar RM8.50. Jadi uh, ada berapa tempat lagi ya yeah, ada berapa tempat lagi bagi siapa yang yang uh, berhajat untuk ikuti bukan bukan uh, kaling-kalingnya cikgu ya sebenarnya yang yang apa yang akan mengajar dan uh, bagi siapa yang telah pun a uh, uh, mesej saya saya nak tu uh, insyaallah hari ini ataupun malam ni saya akan berikan uh, bahan-bahannya ya bahan-bahannya uh, cuma pembayaran yang perlu dijelaskan kalau ikut uh, hari ini ya hari ini uh, nanti saya akan bagikan uh, nombor akaunnya RM8.50 macam mana eh boleh ke RM8.50 dimasukkan tak apalah nanti tengoklah macam mana ya jadi pastikan anda hantar secara personal ya eh? hantar secara personal kepada saya sama ada melalui telegram ataupun melalui whatsapp saya nak ha, itu je mesej dia saya nak dan saya akan ha, tapi sekali lagi uh, ha, slotnya tak banyak dah siapa cepat dia dapat Ya, siapa cepat dia dapat uh, yang hantar mesej saya nak. Ya, selama tiga hari. Tetapi dia buat uh, minggu ni sekali, minggu depan sekali, minggu sekali lagi sekali. Ya, dan itulah cara antara bagaimana kita fikirkan untuk dapat membantu. Uh, terutamanya uh, dalam keadaan pandemik yang berlaku sekarang ini ramai yang yang lost focus ya. Alhamdulillah pada pagi tadi kita telah pun melaksanakan program bantuan dengan beberapa orang dan alhamdulillah juga yang kita juga dapat berhubung dengan mereka yang yang apa sebelum ini hilang daripada radar alhamdulillah telah pun selamat dijumpai dengan selamat ni. <laughs> Okey, baiklah. Jadi seperti yang saya maklumkan awal-awal tadi, saya nak go slow pada petang ini. Apa yang boleh saya saya katakan ialah kita akan berikan tumpuan setiap hari Isnin sampai hari Khamis. Okey, Isnin sampai Khamis, hari Jumaat, hari Sabtu, hari Ahad dan segi admin tu saya kacau, mungkin saya kacau dari segi mesej-mesej yang lain. Okey. Dan pada malamnya Uh, pada hari Selasa, Rabu, Kamis, uh, Selasa, Rabu dan Kamis saja hari yang ada ujian. Uh, okay, Selasa, Rabu dan Kamis saja tiga hari seminggu tiga hari hari yang ada ujian. Sebab apa? Sebab selepas uh, buat one to one dengan um, agak ramai dah saya buat one to one tu. Uh, okay, saya dapati bahawa um, antara dapatan yang, sebab saya suka dapatkan pendapat daripada setiap pelajar, setiap peserta program pementoran kita dan kita dapati bahawa kita cuba sedaya upaya ya, untuk memberikan, memudahkan semua orang. Ya, memudahkan semua orang ya, pada masa yang sama. Saya juga kali ini, okey, skop yang saya beri bahagian ialah saya, insyaallah saya cuba untuk memahami anda. Wah, saya cuba untuk memahami anda. Sebab apabila saya tengok ada yang tulis uh, kosong per 32, ada berapa orang yang tulis kosong per 32 uh, dalam ujian uh, ataupun peperiksaan pertengahan tahun sebelum ni. Uh, jangan terkejut, don't worry. Sebab itulah antara markah yang saya dapat semasa saya nak ambil SPM dulu. Itu antara markah yang saya dapat. Faham tak? So, apabila saya tengok 0 per 32, mungkin bagi dia ada sedikit malu sebagainya. Bagi saya, wah, saya ingat balik diri saya waktu saya nak ambil SPM dulu. Hmm. Dan saya bagi tahu saya banyak kisah gagal dalam hidup saya kan. Right? Okay, so tak apa itu itu uh, itu selingan ya itu selingan jadi pada hari ini apa yang saya nak semua uh, uh, yang bersama-sama kita pada petang ini uh, buat ialah ambil buku teks nah, semua sekali ambil buku teks alright uh, jom kita kita orang Jawa kata pohon pohon eh Nah, slow, slow. Alright. kita pergi ke, uh, saya suka untuk kita mulakan dengan bahagian uh, pihak atur dahulu. Ya. Dan yang melibatkan penyelesaian masalah. Ya. Penyelesaian masalah. Saya kira, saya harap semua sekali dah pun tonton siri yang ketiga kita, uh, siri tutorial kita. Dan insyaallah pada petang ini kita akan masuk siri yang keempat dan insyaallah kita akan buat hmm, buku teks mungkin 128, Okey, 128. Kita sama-sama fahamkan tentang soalan ini supaya setiap orang dapat pengetahuan yang asas, Okey pengetahuan asas tentang apa yang kita bicara tanpa pada petang ini. Dan saya suka maklumkan malam ini kita akan buat ujian yang ke yang yang ke berapa ya? Syirah ke-20 eh. Malam ni. Okay Okey, tak apalah. Uh, sebab saya dah bagi tahu dah ujian kita banyak sampai ke 100 satu ujian kita. Alright, jom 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 kita lihat a uh, muka surat 128 saya tukar kepada paparan uh, writing sekejap. Alright. Okey sejam so, kita perhatikan ya. Eh. Baik, muka surat 128, uh, pertimbangkan tujuh objek dalam rajah di bawah. Ya, tak pernah saya buat macam ni eh. Memang cuma saya nak pergi kali ni slow and steady supaya setiap orang dapat pemahaman. Okey. Dan uh, uh, saya harap Uh, setiap uh, kali kita buat kelas ini jadi pengalaman baru ataupun uh, pengetahuan baru dapat dipupuk ya. Yang penting uh, just follow saja. Okey, just follow saja uh, apa yang kita buat pada setiap petang pukul 4 istana sampai Khamis ni insyaallah. Kalau follow saja sekalipun ya, ada saya kongsikan uh, dengan beberapa orang dalam one to one tentang Uh, apakah ataupun berapakah markah yang paling minimum yang boleh dapat sekurang-kurangnya untuk dulu uh, dulus ya ada saya saya kongsikan. Jadi yang penting sekali ialah just follow je. Orang layan je. Setiap petang ni padahal pada bukan buat apa pun kan. Okey, layan je. Right? So katakan semua objek di atas ingin disusun mengikut syarat tertentu. Maka setiap syarat yang berikut perlu dipertimbangkan terlebih dahulu. Okay? So kalau kita perhatikan ini, kita tengok yang pink tu. Yang pink, muka surat bagi siapa yang baru masuk. Ya? Muka surat 128, buku teks. Okay? Yang pink tu jika setiap bulatan dan segitiga perlu disusun secara selang-seli. Okey, itu kes pertama. Perlu disusun secara selang-seli. Okey, itu kes yang pertama. Baik. Sebab apa? Kenapa saya pentingkan bahagian ini? Sebab dalam soalan Okey, dalam soalan uh, peperiksaan terutamanya SPM 2021 nanti yang yang pertama sekali ialah kita ambil perhatian disusun secara selang-seli. Ah ha, itu kes pertama. Baik, kes yang kedua pula ialah jika semua bulatan perlu disusun dalam kelompok yang sama. Tadi selang-seli. Kali ini kelompok yang sama. Ini satu kelompok, yang lain ni satu kelompok. Okey. Maksudnya, maksudnya kalau bulat, bulat ya sekelompok. Kalau segitiga, segitiga saja sekelompok. Itu maksud soalan. Yang pertama tadi selang seli. Kita ada segitiga dan juga uh, bulatan kan? Jadi selang seli. Segitiga bulatan, segitiga bulatan, segitiga bulatan. Itu kes pertama. Kes kedua ialah kalau ada segitiga, segitiga semua. Segitiga ya. Lepas tu bulatan. Kemudian mungkin ada bulatan lepas tu sekumpulan segitiga lepas tu bulatan balik maksudnya dikelompokkan okey itu kes yang kedua kes yang ketiga pula ialah a uh, sekelompok masing-masing okey alright kes yang ketiga ni kita ada dua kelompok ah ha, dia kelompok masing-masing ini ini kelompok A ini kelompok B. Jadi apa beza dengan yang kedua? Yang kedua ni, okey, ah ha, saya padam ni dulu. Yang kedua ni katalah kelompok A. Ah ha, yang lain ni tak kisah. Yang lain ni tak kisah. Okey, mungkin yang lain ni, ah ha, kelompok A ada kat sini. Ah ha, ini tak kisah. Apa tak? Ah ha, ini yang membezakan 2 dengan 3. Dua ni kelompok A mesti bersama. Tetapi tak kisah dia di celah mana. Ha, yang yang ni ialah B lah. Ni pun B. Ni pun B. Ah, ha. mungkin satu lagi keadaan B ni semua ni A. Ha, macam tu. Tapi keadaan yang ketiga ni A sekelompok B pun sekelompok. Itu maksud dia kes yang ketiga. Eh, hey, so, uh, so far you all faham tak uh, penerangan saya? Cuba jawab sikit. Be, nampak tak perbezaan dua dengan tiga? Kalau tak tak berapa nampak, cuba cakap sikit apa yang bahagian mana mungkin tak clear ke, nak saya explain sekali lagi ke, silakan. Sekejap, sir. Alright, okay. Baik. Kalau kita tengok yang yang pertama ni yang pertama tak ada masalah eh. Yang pertama ni okey eh. Maksudnya kita maksudnya kita ada yang pertama ni kita ada bulatan kemudian kita ada segitiga. Kemudian kita ada bulatan, kita ada segitiga. Kita ada bulatan, kita ada segitiga. Apa yang banyak yang bulatan. Okey. Ah ha, nampak? Ini di selang seli. Okey, ini selang seli kes pertama. Kes yang kedua ni uh, kalau kita ambil katalah uh, bulatan. Okey, kita katalah kes kedua ni bulatan. Bulatan ada berapa? 1 2 3 4. Jadi maksudnya kes yang kedua ni bulatan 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 bulatan. Lepas tu ada segitiga. Okey. Macam mana lagi keadaannya? Apa yang kita nak ialah kita nak bulatan ni bulatan ini dalam sekelompok tetapi segitiga ni tak kisah itu kes kedua jadi maksudnya macam mana maksudnya mungkin kita ada kes macam ni kita ada segitiga lepas tu kita ada bulatan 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 kemudian segitiga segitiga nah ha. Yang penting bulatan ni mesti sekelompok. Okey, satu lagi cara. Mungkin kita ada segi tiga, segi tiga. lepas tu kita ada bulatan. Bulatan, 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 kemudian segi tiga. Yang penting sekali lagi bulatan ni sekelompok. Segitiga ni tak kisah. Duduklah tempat mana sekalipun. Tapi syarat dia, bulatan ni mesti bersama-sama. Nah, itu kes kedua. So far boleh faham tak? Okey. Apa beza dengan kes ketiga? Kes ketiga. Bulatan, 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 bulatan. Okey mesti sekelompok. Tetapi segitiga pun dia nak juga dalam sekelompok. Ha. Okey, segitiga pun dia nak dalam sekelompok. Jadi kalau saya ambil ni katalah saya ambil ini eh Ha, dia mesti dalam sekelompok juga. Okey, macam mana cara yang lain? Cara, cara yang lain ialah segitiga, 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 lepas tu bulatan, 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 bulatan. Ha, nampak tak? Ini segitiga sekelompok, bulatan pun sekelompok. Alright? Ah, ha, ini yang membezakan dua dengan tiga. Boleh eh? Alright, saya nak tengok mesej. Kau orang faham ke tak ni? Saya, sebab saya tak dapatlah tengok mesej. Ha, okey. So faham eh? Cuba balaslah mesej sikit. Ha, tidak saya seorang-seorang je. <laughs> Alright. So, ha itu kes dia lah. Ha, kita kena faham tu. Dan kes seperti ini banyak berlaku terutamanya apabila buat ujian malam ni nantilah. <laughs> Alright, okay baik. Kita terus tengok contoh. Okay, terus tengok contoh. Ini kes tentang penyelesaian masalah. Eh, penyelesaian masalah. Alright, so kita tengok contoh. Uh, ini, ini memang saya go slow betul ni eh. Okay, contoh 10 Nah, uh, cari bilangan cara nombor 4 digit yang boleh dibentuk daripada digit-digit 1 3 4 5 6 8 dan 9 jika digit yang dibentuk mestilah nombor ganjil dengan keadaan tiada digit yang berulang ha okey sekali baca tu nampak macam pening sikit tetapi insyaallah kenapa kita pening macam ala biasalah benda baru okey apabila kita dah biasa buat kemudian kita buat beberapa kali insyaallah kita akan lebih faham ya baik dia tanya cari bilangan cara okey cari bilangan cara nombor 4 digit maksudnya kita kena faham bahawa kita ada empat tempat okey 1 2 3 4 Okey, ini ialah cara bagaimana saya memahamkan. Ini ialah uh, saya uh, semasa tiga terima dulu. Inilah cara bagaimana saya nak fahamkan soalan pilihan atur dan gabungan ini. Uh, Okey, apa-apa pun lukis tempat dulu. Okey, langkah satu lukis tempat ataupun buat tempatnya. Ha. Okey, langkah satu, dia kata cari bilangan cara nombor empat digit. Jadi saya buat empat tempat. Ha, saya buat macam kad lah. Ha, itu langkah satu. Okey, langkah satu. Baik, seterusnya langkah dua, saya senaraikan apa yang boleh kita letak dalam empat tempat ni. Jadi saya tulis senaraikan. Okey, apa yang kita akan masukkan? Sama ada 1 3 Belum baca? 4 5 Apa lagi eh? 6 8 9 lagi? Ini je. Okey, so kalau kita perhatikan kita ada 1 2 3 4 5 6 7 tujuh nombor ini kita nak letak di empat tempat. Ha, itu yang saya buat. Langkah kedua, saya akan senaraikan apa nombor yang kita letak. Kemudian, langkah tiga. Ha, biasanya setakat langkah dua saja. Tetapi apabila ada penyelesaian ataupun menyelesaikan masalah, langkah tiga ni ialah apakah syaratnya. Okay. Apakah syaratnya? Jadi kita ulang balik. Apakah langkah pertama? Langkah pertama, buat tempat. Okey. Hijau tak apa nampak. Eh. Okey, langkah pertama, buat tempat. Langkah kedua, apakah yang kita nak letak dalam tempat-tempat tersebut. Langkah tiga, barulah kita tengok syarat dia. Okey. Baik, dalam kes soalan ini, syaratnya ialah mesti nombor ganjil. Okey, itu yang pertama. Mesti nombor ganjil. Kalau mesti nombor ganjil, cuba kita senaraikan. Apakah nombor yang akan mengakibatkan satu nombor tersebut ganjil? Ha, mestilah nombor hujungnya ini. Okey. Ini tempat yang hujung ni. Tempat hujung ni mesti letak barulah kita tahu dia nombor ganjil ataupun tidak kan okey apakah nombornya kita sama ada 1 3 5 itu sajalah okey ini saja nombor yang boleh kita letak dekat sini mengakibatkan dia ganjil. okey so far okey ke macam mana sekali lagi Ah yes, ada satu lagi sembilan. <tid> tak perasan pula. Sembilan. Nah, Alright, baik. Kita ada satu lagi syarat. Syarat yang kedua. Syarat yang kedua dia kata apa? Tiada berulang. Tiada berulang. Okey, apa maksud tiada berulang ni? Maksudnya ialah kalau kita tengok kat sini, kita tak boleh lah nombor tiga ni ada dua kali nombor lima itu ini syarat syarat uh, standard lah ya okey jadi kita kena ingat bahawa ini syarat dia okey ada dua syarat yang pertama untuk menghasilkan nombor ni ganjil dan kita tahu kalau nombor ganjil dia hanya dipengaruhi oleh tempat yang terakhir ini okey tempat terakhir ini. jadi berapakah pilihan yang ada Okey, di tempat terakhir yang boleh kita letak. Berapa pilihan yang ada? Okey, jadi tempat. Okey. Empat pilihan yang ada, berapa tempat? Tempat ni ada berapa? Semua kali ada empat. Berapa tempat yang ada? Ini, berapa tempat ni? Yang berwarna ni ada berapa tempat? Satu. Jadi 4 P1 lah. Itu maksud dia. Dekat sini, yang pink ni, okay, kita boleh masukkan sama ada 1, 3, 5 atau 9. Maksudnya ada 4. Ha, ni. Ada 4. Dan 4 ini ialah saya, saya ulang sekali satu tiga lima sembilan ada empat kan tapi berapa tempat nombor yang keempat empat nombor tu boleh letak ada satu saja tempat ha, nah, ini maksud satu so far you all okay ke ni Lafan okay cara okay lah ni ni memang betul-betul slow ni Alright, okay. Terima kasih. Alright. Okay, good. Baik. Seterusnya, syarat yang kedua ialah tiada ulang. Maksudnya, okay, yang ketiga-tiga tempat ni kita tak kisah sebenarnya. Tiga tempat ni satu, dua, tiga ni dah tak kisah dah. Sebab apa? Sebab dia hanya bagi tahu tiada berulang. Alright. Baik. Jadi apabila, tengok eh, tengok eh. Semua sekali ada berapa? Semua sekali. Sekarang ni, semua sekali. Berapakah bilangan semua sekali? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Semua sekali ada tujuh. Okey, semua sekali ada tujuh. Betul. Ingat, oleh sebab semua sekali ada tujuh, tetapi kita dah letak satu nombor dekat sini. Kat sini kita dah letak satu nombor. So berapa balance yang ada? Okey. Balance yang ada ialah baki eh, baki nombor yang ada ialah 6. Okey. Dan 6 inilah yang kita akan letak di berapa tempat? Satu, dua. Okey, jadi kita dah dapatlah jawapan dia. Semua sekali ada enam nombor yang boleh kita letakkan di tiga tempat. Ha, nah, itu cara dia. Right? Baik, oleh sebab ini merupakan syarat, maka kedua-dua ini kita kena darab. Cuba guna kalkulator Apakah jawapan kita dapat hmm, Jawapan dah ada dah sebenarnya Tapi guna kalkulator dapat tak 480 Bagi siapa yang mungkin uh, First time uh, masuk kelas ni Kalkulator tersebut Pergi dekat tekan butang shift Tekan butang tanda darab atas tanda darab tu ada kan NPR. Okey. Okey, semua sekali cuba. 6P3 dapat berapa? Tekan kalkulator. Para boleh? Ha. buka buka buka, buka mikrofon sebab saya tak nampak tengok yang saya sekarang ni depan skrin putih. 6P3 berapa? 6P 120 120. 4p1 4 kan So dapatlah jawapan dia 480 itu je ha boleh okey so jadi ingat tiga step ni yang pertama buat tempat dia yang kedua senaraikan yang ketiga apakah syaratnya Alright, so tanya. Tepuk sikit untuk diri sendiri. Tepuk, tepuk. Orang lain tak tepuk. Orang kenapa pun kita tepuk diri sendiri kan. <laughs> Alright. Baik, right. itu contoh 10. Kita tengok contoh 11. Ah, ha, ni memang go deep ni. Okay. Contoh sebelas. Alright. Okay. Contoh sebelas. Cari bilangan cara 5 orang pekerja A, B, C, D dan E di sebuah syarikat yang boleh disusun di sebuah meja bulat dengan syarat A dengan B mesti duduk bersebelahan. Ha, okey. So kita ada uh, cari bilangan cara 5 orang pekerja. Okey, so Lima orang pekerja maksudnya kita ada satu, dua, tiga, empat, lima. Okay, ha, saya saya buat panjang macam ni, eh. walaupun dalam buku teks dia buat dalam macam meja, meja bulat tu. Okay, ini langkah satu. Apa langkah satu tadi? buat tempat. Itu langkah satu. Langkah dua, okay. Langkah dua senaraikan. Dalam kes uh, dalam kes ni kita senaraikan. Kita ada A, B, C, D dan E. Okay, senaraikan. Senaraikan semua semualah. Okey. Kemudian langkah tiga. Apa syaratnya? Ha, dia beza sikit dengan yang pertama tadi. Yang pertama tadi ada tujuh. Kita ambil uh, empat. Okey, empat. Tapi kat sini dia tak ada syarat seperti itu. Maksudnya kita kena guna A pun kena ambil, B pun kena ambil, C pun kena ambil, D pun kena ambil dan E juga kena ambil. Cuma syaratnya A dengan B duduk sebelah menyebelah. Nah itu saja. A dengan B duduk sebelah menyebelah. Jadi dalam kes ini, saya cepat ke? Eh, you all boleh-boleh respon sikit tak? Okey tak setakat ni? Faham tak? tak? Okey eh? Yang yang lain tu yang tak bersuara tu boleh tak tulis dekat ruang komen sikit. Saya nak tahu. Saya tak nak you all apa uh, saya biaya je anggap macam you all faham. Ingat ya kali ni memang saya beri tumpuan dengan hati nurani you all tau. <laughs> okey. Okey eh? Boleh eh? Okey, alright. Tanya. Nah, saya tengok Nabila, Bella dah ada balas tu okey. Okay. Eh, you all boleh je tekan tekan tu kan? Ke macam mana? Tekan suara tu yang voice tu. Tak boleh eh? Ah, tekan je lah Alah Malu-malu pula Parah Parah janganlah malu-malu <laughs> Okey baik Kembali balik eh Baik kalau kes macam ni A dengan B duduk sama-sama Dengar-dengar Okey sekali lagi Apabila ada kes A Dengan B Ataupun Jumpa mana soalan Ada saja duduk bersama-sama Okey duduk bersama-sama apa yang kita buat ialah ha kita dua tempat tu kita anggapkan sebagai satu tempat okey kita anggap sebagai satu tempat ni maksudnya ni ni sebagai satu tempat. Kalau soalan kata, saya ulang sekali. Eh. Kalau soalan kata macam A dengan B mesti duduk sama-sama. Kita anggap duduk sama-sama ada berapa orang yang duduk sama-sama? Dua. Jadi ambil dua tempat tu dan kita anggap dia sebagai satu tempat. Eh, you all boleh tak ni? Okey, kalau saya tanya soalan. Uh, katalah soalan dia kata, uh, C D dan E mesti duduk sebelah menyebelah. So kita kena apa anggapan kita? C D dan E yes, ambil tiga tempat ni contoh eh, ambil tiga-tiga tempat ni dan angkat sebagai satu tempat. Ha, nah, sebab apa? Sebab dia kata tiga-tiga duduk bersama-sama. Boleh eh? Alright. Okey, saya harap Ha, boleh faham? Jadi apabila kita dah ambil dua tempat ni dan kita anggap sebagai satu tempat, asalnya tadi ada lima tempat. Sekarang dah tinggal satu, dua, tiga, empat. Okay? Asalnya lima. Tetapi oleh sebab syarat dia kata A dengan B duduk sama-sama, jadi kita ambil dua tempat tu sebab dia mesti duduk sama-sama kan ha, Tak kisahlah mungkin dia duduk kat sini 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 ha, Jadi Kita uh, Oleh sebab A dengan B ni Mesti duduk bersama-sama Entahlah Mungkin suami isteri lah kot The friend boyfriend lah kot Tak nak berpisah Berpisah tak ada lah Contohnya Kononnya lah Kan mm -mm. Jadi Dah jadi satu, dua, tiga, empat. Itu maksud dia. Alright? Satu, dua, tiga, empat. Jadi apabila ada kes macam ni, semua sekali, right? Semua sekali ada berapa orang tadi? Okay. So, lima orang, kita nak letak berapa tempat yang baru ada sekarang? Berapa? Berapa? Tempat baru ada berapa sekarang? Satu, dua. Ah, okay, kena hati-hati eh, kena hati Okey, right. saya tak nak, saya tak nak masa-masa uh, keliru. Cuba letak dahulu. Ada lima orang. Kalau kita ambil P, ada empat tempat. Ah, cuba tengok apa jawapan kita dapat. Haa, 120 eh. Haa, ah, 120. Alright. Okay. Adakah dia 120? Ah, Ini kena hati-hati. Si. Sebab apa? Sebab dalam kes ini, apa yang kita buat ialah kita anggap A dengan B sebagai satu unit. A dengan B sebagai satu unit. Satu tempat eh. Kita anggap sebagai satu unit. Dan apa maksud 120 120 ni maksudnya apa a dengan b sama tak dengan b dengan a sama ke tak sama ah ha, ini ini semalam ni kita belajar ni sama okey sebab itu kita dapat angka besar sampai 120 okey kalau ini ke sama cuba tengok kalau c d e ni okey c d e Kalau sini c sini d sini e okey sama tak kalau sini d sini e sini c sama tak dengan sini E sini C sini D benda sama kan yes dalam kes ini ini kita tak boleh anggap dia sebagai benda yang berbeza sebab dia melibatkan orang yang penting dalam kes ni ialah A dengan B duduk sebelah menyebelah C D E ke DEC ke ECD ke adalah sesuatu yang sama. Macam semalam lah yang saya bagi contoh ABC itu kan. ABCD ya. Eh. ABCD ya. Eh. bukan bukan. ABC. ABC. Jadi ABC sama lah dengan ACD sama dengan. Itu semua sama. ya. dia lebih kurang macam kat sini ada ada macam gabungan sikit. Ya. Dalam macam gabungan sikit. Jadi apa yang boleh kita buat ialah kita kena ambil bahawa semua sekali, okay, dalam kes sini, semua sekali kita ada empat tempat, okay, empat tempat. Apa yang kita buat ialah kita daripada empat tempat ni semua sekali asalnya ialah lima, jadi kita kena tolak satu dan kita terus gunakan faktorial. Ah, bukannya guna uh, P, kita guna factorial. So kita akan dapat jawapan dia ialah 3 factorial. Okey. So apa jawapan kita? Kalau 3 factorial. 3 factorial ni ada bawah butang shift eh. Eh bukan. Bawah butang yang factorial tu bawah butang apa? Ah uh, ni. Ah. Okey dapat apa? Apa jawapan kita? Enam. Jadi ada enam sahaja. Kalau tak percaya, kita boleh buat. Ha, tapi enam sahaja. Alright, boleh? Eh? Okey. Alhamdulillah. Alright, So sebagai uh, so saya kira kita berhenti di situ dulu. Dan saya harap uh, setiap orang uh, dapat sesuatu uh, pada petang ini. Inilah cara yang kita buat. Insyaallah kita buat uh, nampak macam sikit tetapi biar kita lebih faham right okey jadi apa yang saya boleh katakan uh, malam ni uh, saya kalau saya tengok soalan pada malam ini ada bahagian yang saya rasa mungkin ada orang yang boleh buat ada orang yang mungkin tak dapat buat tetapi tak kisah buat saja setakat yang tahu ya yeah? boleh eh buat saja setakat yang tahu seperti yang saya selalu bagi tahu yang penting ialah bukannya nak dapat A tu. Yang penting ialah apa yang kita faham setakat ini sebab nak dapat A tu proses dia tu ambil masa, ya. Jadi sebelum kita berpisah ada tak siapa-siapa nak tanya soalan ke apa ke? Ada eh? Okey, kalau tak ada saya kira terima kasih banyak kerana uh, terima kasih ha, Baik, Siti mungkin tanya-tanya kenapa saya tak buat one to one dengan Siti hari ni. Saya saya dah bagi tahu tadi one to one dengan Siti. Tapi um, masa yang saya guna tadi terlebih sikit dengan ada seorang hamba Allah. Jadi tak dapat saya dah panggil Siti. Alright. Insya-Allah Siti saya akan set balik untuk untuk sesi kita. Okay, So uh, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sama-sama. 咋么咋么？様様